warahmatullahi wabarakatuh. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, dengarkan rakaman ini dan sampaikan kepada yang lain. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, manusia yang paling utama dengan aku di hari kiamat nanti ialah orang yang paling banyak berselawat kepadaku. Hadis Hasan Gharib riwayat At-Tirmizi. Dalam sabda yang lain, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang berselawat kepadaku sekali selawat, maka Allah akan berselawat ke atasnya 10 kali. Hadis sahih riwayat Muslim. Dan dalam sabdaan Nabi yang lain, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang berselawat kepadaku 1 kali, maka Allah berselawat kepadanya 10 kali dan akan dihapuskan daripadanya dosa dan diangkat baginya 10 darjat. Hadis riwayat An-Nasa'i. Dan khususnya bagi mereka yang berada pada hari Jumaat, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya di antara hari yang paling mulia bagi kamu semua ialah hari Jumaat. Oleh demikian, hendaklah kamu semua memperbanyakkan membaca selawat kepadaku pada hari itu, kerana sesungguhnya ucapan selawat kamu akan ditunjukkan kepadaku, yakni pada hari kiamat nanti. Hadis sahih riwayat Abu Dawud. Panjangkan rakaman ini kepada seluruh saudaramu, semoga Allah membalasi pahala kepada kita semua dengan berpuluh-puluh kali ganda. Bayangkan jika seorang berselawat disebabkan rakaman ini, maka pahalanya kita akan mendapat 10, dan seorang lagi menyampaikan kepada yang lain, maka pahalanya berganda 10. Dan jika kita menghantarkan rakaman ini kepada 10 saudara kita yang lain, berapakah yang akan kita dapat daripada pahala-pahala mereka? InsyaAllah, sebarkan kebaikan. Allahumma salli ala sayyidina.